Malaysia masih mencatatkan 4 angka bagi kes harian COVID-19 iaitu sebanyak 4,214 kes baru dilaporkan pada Isnin. Walaupun Terengganu mencatatkan kadar kebolehjangkitan harian tertinggi ketika ini, namun jumlah kes positif COVID-19 di negeri itu masih lagi terkawal. Sebanyak 248 notis dikeluarkan kepada peniaga perkakasan komputer, telekomunikasi dan peranti elektronik di seluruh negara sejak Ops Catut 8.0 Perlengkapan Elektronik dan Komunikasi dilaksanakan bermula 25 Januari lalu. Laporan penuh di saluran 501 dan Astro Awani.com.